Question wants you to find the length of PR. Bila cakap length, maksudnya nak cari side. Okay, step 1, labelkan gambar rajah. Okay, R obviously. P, Q. Step 2, kita nak tahu dia ni boleh tak gunakan sign rule. P and P tak ada nilai. Q and Q tak lengkap. R dengan R. Ada yang sepasang. Maknanya boleh guna sign rule. Okay, step 1, label. Step 2, confirmkan dia boleh guna sign rule. Step 3, kita kena tulis balik apa yang kita nak sign rule-nya. Okay, so sekarang kita nak PR. P, R ada dekat sini. PR, PR ada dekat sini. Maknanya kamu nak cari Q. So, confirm kena guna Q over sign Q equal. Apa yang lengkap tadi? Yang lengkap adalah R. Maknanya kena buat R over sign R. And then, substitute the relevant value based on your gambar rajah. So, Q yang nak cari memang tak ada. Over sign Q. 21 degree equal R over sine R. Sine 118 degree. Q cross multiply 9.7 over sine 118 multiply sine 21. Tekan kalkulator. 9.7 over sine 118. Oops, sorry. Multiplied by sine 21, 3.94, and because this is length and half unit centimeter. Selesai. Ta-da. Okay, so this is the next example. We have JKL and the question want us to find the length of JK. So, step 1, label the question. This is J, so this is J. This is K, so this is K. This is L, so this is L. Confirmkan kita boleh dapat, kita boleh guna sign rule. So, cara nak confirmkan mesti ada sepasang. Sekarang, sepasang kita adalah K. Maknanya boleh guna sign rule. Kamu nak cari JK. So, JK ada kat sini. Maknanya nak cari L. Nak cari L mesti kena ada sudut L. Tapi sudut L tak ada. Tak apa, sebab satu segitiga, one triangle, dia mesti ada 180 degree. So sekarang kamu dah ada dua angle, meaning kamu boleh cari angle yang ketiga. L is equals 180 degree minus 25 minus 127.5 degree. And then rewrite. So kita nak L, maknanya L over sin L equal yang kita ada K over sin K. Substitute all the relevant information. L memang tak ada sebab L nak cari. Sin L 27.5 equal K 26 over sin K sin 127.5. Then L, ya apakah? Memang sama eh? Okay. L equal 26 over sine, sorry, 127.5 multiply dia ni, you cross multiply ke atas, sine 27.5. So this gives you 26 sine 127.5 multiplied by sine 27.5. There, 15.13 centimeter. Selesai. Ta-da. Okay, so this is the question. This is the triangle, the oblique triangle. We want to find the angle T here. So sekarang ni, kalau tadi soalan kita semua kita nak length, ni kita nak cari T angle. Step 1, dia punya step still sama je. First mesti labelkan. Sebab tu first awak belajar label. S opposite with S. R ke bawah. R tentang ke bawah ni. T. Dekat sini. Okay. Step kedua. Betul ke nak guna sign rule? Ada tak pasangannya? S dengan S. Okay, tak ada pasangan. T dengan T. Tak ada pasangan. R dengan R. Ada satu yang sepasang. Maknanya boleh guna sign rule. Okay, so sekarang awak ada yang sepasang. Sepasang ni better letak siap-siap kat sebelah kanan lah.
R over sin R. T, we want to find T and we have T juga. So, T over sin T. Okay, ni ikut dalam buku. Lepas tu kita masukkan nilai-nilai yang kita nak carilah. T ada 5.8 sin T. Sin T memang tak ada. So, tulis sin T. R, R is 7.1 over sin R 61.5. Okay, kemudian kalau kamu tengok sekarang, T ni dekat bawah. Untuk actually, kamu boleh terbalikkan kamu punya rule. So, kalau A over sin A equals B over sin B, actually yang ini awak boleh tulis sin A over A equal sin B over B. Maknanya dalam soalan ni, sebab matlamat kita adalah kita nak dapatkan unknown kita, yang kita nak cari tu kita mesti letak atas sebab lagi mudah untuk awak buat pengiraan. So sekarang awak ada sin T, awak terbalikkan, awak dapat sin T over 5.8 equal yang ni pun kena ikut terbalikkan juga, sin 61.5 over 7.1. tak payah darab lagi tau, buat macam ni dulu, buat je terus. Okay, so you have sin T equal, ini kita cross multiply macam biasa, sin 61.5 over 7.1 multiplied by 5.8. Okay, ini optional, kalau you nak kira siap-siap boleh, kalau you nak bawa sin inverse ke kanan dulu pun boleh, tak ada masalah, tapi saya nak kira dulu lah. Okay, sin 61.5 over 7.1 multiplied by 5.8, so we have kind. Oh, okay, sorry. Saya tak cukup. 0.7179. Okay, sekarang kita nak T. Jadi, maknanya sin ni akan jadi sin inverse. Ni pelajaran 3.1 ratio. Okay, kalkulator tadi, you jangan tekan apa-apa lagi tau. Dia akan je darab macam ni. And then, kita nak dapatkan sin inverse nilai ni kan. So, shift sin kan answer. Tada! So, this is the answer. 45.88 degree. Selesai.